Ya. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Soalan saya nombor 10. Sila, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih kepada Yang Berhormat Sarike di atas soalan yang dikemukakan. Datuk Seri Yang Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, kos pengambilan balik tanah termasuk kos menyelesaikan halangan di atas tanah bagi keseluruhan jajaran Lebuh Raya Pen Bonio Sabah ialah dianggarkan sebanyak 2 bilion. Manakala untuk Lebuh Raya Pen Bonio Sarawak pula ialah sebanyak 800 juta. Kos ini akan ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Datuk Seri Yang Dipertua, proses pengambilan tanah dan kadar penilaian pampasan kepada pemilik tanah yang terlibat akan dibuat oleh Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak menerusi agensi Jabatan Tanah Negeri masing-masing, iaitu Jabatan Tanah dan Ukur Sabah dan Jabatan Tanah dan Survey Sarawak. Pengambilan tanah termasuk nilai pampasan dibuat berasaskan kepada peruntukan dalam perundangan tanah sedia ada, iaitu Ordinan Tanah Sabah 1930 bagi Negeri Sabah dan Kanun Tanah Sarawak 1958 bagi Negeri Sarawak. Untuk makluman ahli yang berhormat, bagi pemilik-pemilik tanah yang mempunyai dokumen hak milik tanah, mereka akan menerima pampasan berdasarkan kepada penilaian harga pasaran hartanah semasa. Manakala bagi penduduk yang mempunyai hak milik tanah berdasarkan hak tanah adat atau NCR, nilai bayaran pampasan tanah termasuk pampasan untuk struktur bangunan dan tanaman-tanaman terlibat juga dibuat mengikut harga penilaian semasa yang ditentukan oleh agensi Jabatan Tanah Negeri. Di samping itu, Kerajaan Negeri juga bersetuju mempertimbangkan pembayaran ehsan atau ex gratia dengan izin ke atas tuntutan untuk rumah-rumah setinggan dan juga tadaman yang didirikan ditanam secara tidak sah atas tanah hak milik kerajaan. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Baiklah, Yang Berhormat.